call kan. Okay. Terima kasih. Terima kasih pada Datuk Si Speaker. Dan saya nak minta pandangan daripada Kuala Langat. Sebenarnya hari ini kita bincang perkara yang kita lihat sudah menjadi satu perkara yang parah, terutamanya kepada pengendali-pengendali teksi yang ada di dalam negara kita pada hari ini. Kalau dulu apabila kita memperjuangkan soal supaya permit teksi diberikan kepada individu, maka dijawab oleh pihak kerajaan, kalau beri kepada individu, tak terjaga teksi, teksi ini tak dimanage dengan baik. Tapi apa yang berlaku ialah walaupun teksi itu diberikan kepada company yang besar, maka tetap juga kita lihat dari segi teksinya tidaklah seberapa yang seperti mana yang kita lihat. Artinya ialah dengan sebab itulah kita tengok dasar yang berjalan selama ini tidak betul, yang menyebabkan menjadi satu pindasan kepada pihak menteksi. Yang keduanya ialah saya dapat maklumat daripada seorang pemandu Uber, dulu dia Grab, dia baru saja berpindah kepada Uber. Dia kata sekarang ini Grab sudah mengenakan beberapa syarat sehinggakan dia terpaksa berpindah untuk membawa pula syarikat Uber. Maknanya penekanan daripada pihak Grab untuk pemandu ini membawa beberapa jam dalam masa seminggu atau beberapa jam yang lain. Ini saya yakin perkara yang sama akan berlaku juga kepada pemandu Grab atau Uber kalau kita tidak bincang dengan baik sebagaimana dialami oleh pemandu-pemandu teksi. Setuju atau tidak pandangan saya, Kuala Langat?